ada lelaki yang minat and selalu pandang dekat dia. And lelaki dia selalu upset dengan dia bila lelaki lain pandang dia. Alhamdulillah. Nanti rasa orang yang jealous itu orang yang tak ada confident diri sendiri. Dia tak suka orang pandang bini dia, dan dia takut nanti bini dia nanti terpikat dengan lelaki yang pandang dia tu. Aunty dulu rasa husband aunty bila orang pandang aunty, dia rasa proud. Dia rasa macam bini dia cantik, dia rasa macam bini dia pandai bergaya, dia rasa macam bini dia too attractive. So dia selalu cakap dekat I am so proud that I have you instead of them. They can just look but they cannot, but you cannot be theirs. So I think kita kena educate husband kita atau partner kita lelaki yang jealous sangat kalau orang lelaki lain pandang kita. Dia yang jealous. Buat apa nak jealous? Bukannya orang tu boleh apa, pegang isteri you ke, boleh luntur muka bini you jadi buruk ke, you know. You should be happy that someone else is admiring your wife. In that sense, admire innocently, tengok je, bukannya boleh buat apa. Secondly, aunty rasa lelaki yang jealous ni, satu, dia tak confident diri dia sendiri sebab dia takut nanti isteri dia lari daripada dia. Dua, I rasa dia memang nak control you. Lelaki yang marah you dengan tak tentu pasal, kata lelaki lain tengok you semua-semua, dia sendiri nak control you sebab dia sendiri tahu lelaki perangai macam mana. Dia kan lelaki. I rasa lelaki yang suka tengok perempuan ni dan marah lelaki lain tengok isteri dia ialah lelaki yang suka juga pandang perempuan lain. Jadi sebab tu dia tahu perangai lelaki yang suka tengok isteri dia tu macam mana. I rasa selalunya kalau orang tu jahat, baru dia sangka isteri dia jahat. Kalau orang tu baik, dia takkan sangka isteri dia jahat. So kalau dia nakal, mesti bila orang pandang isteri dia, dia takut nanti bini dia jadi nakal. Dia associate that dengan diri dia sendiri. So I rasa dua benda lah lelaki. Kalau dia, either dia jealous ataupun dia sendiri memang nakal. Sebab tu dia tak confident dengan diri dia sendiri, dia marah isteri dia. Okay, tu je nanti nak cakap.